Assalamualaikum dan salam bahagia bersama kami dalam Fokus hari ini edisi Khamis 12 Mei 2016. Saya Zawazi Yusof. Dan saya Dety Zaidi, Fokus Niaga, Tempatan dan Antarabangsa, terkini dan terbaik kami sediakan untuk anda. Paparan utama Fokus hari ini Khamis 12 Mei 2016. Nasib 186,000 anggota rela samar. Indonesia tidak sensitif masalah dihadapi negara jiran. Demi langkah keselamatan, penonton rasa terbeban. Ketua Pengarah Jabatan Penerbangan Awam Datuk Seri Azharuddin Abdul Rahman hari ini memaklumkan pencarian bangkai helikopter AS-350 yang terhempas di Batang Lupar, Sarawak pada Khamis lepas masih diteruskan. Beliau berkata operasi mencari dan mendapatkan bangkai pesawat itu diketuai DCA bersama-sama dengan Biro Siasatan Kemalangan Udara BSKU dan Kementerian Pengangkutan Malaysia MOT. Semalam Pesuruhjaya Polis Sarawak Datuk Seri Muhammad Sabtu Osman ada berkata penglibatan polis dalam operasi mencari dan menyelamat ditamatkan pada 4 petang semalam selepas kesemua 6 penumpang helikopter sudah ditemui. Dan sementara itu, dua serpihan yang ditemui masing-masing di Afrika Selatan dan Pulau Rodrigues, Mauritius disahkan oleh pakar sebagai hampir pasti milik penerbangan MH370 Malaysia Airlines yang hilang lebih 2 tahun lalu. Menteri Pengangkutan Datuk Seri Liao Tiong Lai berkata pengesahan itu dibuat selepas sepasukan pakar antarabangsa selesai melakukan pemeriksaan ke atas sekeping enjin cowling dengan separuh logo Rolls-Royce serta serpihan panel dalaman kabin. Liao berkata berikutan pemeriksaan menyeluruh pasukan penyiasatan keselamatan lampiran 13, Pertubuhan Penerbangan Awam Antarabangsa IKAU Malaysia membuat kesimpulan kedua-dua serpihan itu konsisten dengan panel yang ada pada pesawat Boeing 777 Malaysia Airlines. Pasukan penyiasat itu juga mengesahkan kedua-dua serpihan itu adalah hampir pasti daripada MH370. Menurut Liao, pengesahan itu melengkapkan hasil pemeriksaan yang dilakukan pada Mac lepas di mana pasukan tersebut mengesahkan serpihan yang ditemui di Mozambik hampir pasti milik MH370. Beliau berkata kerajaan Malaysia, Australia dan China akan terus komited mencari pesawat MH370 dan sehingga kini pencarian sudah dilakukan di kawasan melebihi 105,000 km persegi. Sebuah bot kargo dengan muatan 230 tong minyak diesel berjaya dirampas oleh pasukan polis Marin Wilayah 3 Tok Bali Kelantan. Bot yang didaftarkan dari Mongolia dengan kru warga Vietnam itu berlabuh di Terusan Semerak dipercayai cuba menyeludup minyak. Anak kapal bot kargo berkenaan yang berlabuh dalam kawasan Terusan Semerak dilihat dalam keadaan mencurigakan apabila melihat kehadiran anggota polis Marin yang sedang menjalankan operasi di sekitar Kuala Tok Bali. Pegawai Pemerintah Polis Marin Wilayah 3 Tok Bali, Inspektor Nik Ali Nikmat berkata hasil pemeriksaan mendapati 230 tong minyak diesel ditemukan dalam petak khas di bahagian hadapan dan belakang bot kargo berkenaan. Jumlah tersebut adalah melebihi keperluan bagi kegunaan bot tersebut. Kesemua kru kapal dan seorang juru mudi atau tekong berumur di antara 15 hingga 68 tahun ditahan untuk siasatan lanjut. Nilai rampasan keseluruhan dianggarkan berjumlah RM1.21 juta membabitkan sebuah bot kargo RM1.2 juta dan minyak diesel 6,900 liter bernilai RM12,075. Siasatan mendapati tiada sebarang dokumen berhubung minyak diesel yang dibawa oleh bot berkenaan. Kesemua minyak diesel serta bot dirampas dan akan diserahkan kepada pihak Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK Kelantan untuk tindakan lanjut yang melibatkan Akta Kawalan Bekalan 1961.
Seorang pelajar Malaysia yang menuntut di Kaherah, Mesir mengaku tidak bersalah di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini terhadap pertuduhan memberi sokongan kepada kumpulan pengganas Al-Qaeda. Muhammad Hidayat Azman, 19 tahun, pelajar Kolej Markas Salam di Hayul Ashir, Kaherah, membuat pengakuan itu selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Pesuruhjaya Kehakiman Datuk Muhammad Sharif Abu Samah. Mengikut pertuduhan, Muhammad Hidayat didakwa memasuki Syria bagi memberi sokongan kepada kumpulan Al-Qaeda untuk menjadi anggota kumpulan pengganas itu. Muhammad Hidayat dari Kuala Bagan Tiang Tanjung Piandang Perak didakwa melakukan kesalahan itu dengan menaiki pesawat dari lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA Sepang ke Syria antara 5 September 2014 hingga 1 September 2015. Dia didakwa mengikut Seksyen 130J / 1 / A Kanun Keseksaan dan boleh dihukum menurut Seksyen 130J Kanun Sama yang boleh dipenjara seumur hidup atau tidak melebihi 30 tahun atau denda dan boleh dirampas mana-mana harta yang telah digunakan atau diniat untuk digunakan bagi melakukan kesalahan itu jika sabit kesalahan. Muhammad Hidayat yang memakai kemeja T berwarna hitam dibawa dari penjara Sungai Buloh selepas kali pertama didakwa di Mahkamah Session Sepang pada 31 Disember lalu. Namun tiada pengakuan direkodkan kerana kes itu merupakan bidang kuasa Mahkamah Tinggi. Mahkamah menetapkan 21 Jun ini untuk sebutan dan turut menetapkan tarikh yang sama untuk perbicaraan sekiranya tiada perkembangan berhubung representasi tersebut. Jabatan Perangkaan hari ini menyebut nilai kerja pembinaan pada suku pertama 2016 mencatatkan pertumbuhan sebanyak 11.1% tahun ke tahun kepada RM31.9 bilion dipacu oleh subsektor kejuruteraan awam. Menurut jabatan itu, pertumbuhan tertinggi disumbangkan oleh subsektor kejuruteraan awam dengan 21.3% atau RM10.6 bilion, diikuti dengan aktiviti pertukangan khas 17.3%, bangunan kediaman 8.4% dan bangunan bukan kediaman 3.8%. Johor mencatatkan nilai kerja pembinaan tertinggi iaitu sebanyak 6.9 bilion atau 21.6% berbanding negeri lain. Diikuti oleh Selangor 6.7 bilion ringgit atau 21.1% dan wilayah persekutuan 6.5 bilion ringgit atau 20.3%. Dalam satu kenyataan yang dikeluarkan hari ini, jabatan itu berkata dari segi nilai kerja pembinaan mengikut pemilik projek sektor swasta dan awam masing-masing mencatatkan sebanyak 21.1 bilion ringgit dan 10.8 bilion ringgit pada suku pertama 2016. Ringgit meneruskan kenaikan semalam berikutan selera risiko serta kelemahan berterusan mata wang Amerika Syarikat. Menjelang petang, ringgit disebut harga pada 4.0200 belian berbanding 4.0330 dolar Amerika ketika ditutup pada Rabu.